anda mempunyai lesen kejurulatihan tetapi ia telah tamat tempoh. Usah risau. Akademi Kejurulatihan Kebangsaan Institut Sukan Negara Malaysia AKK ISN bersedia untuk membantu. Apakah perkara yang harus saya buat? Pertama, daftarlah sebagai pengguna AKK di laman web rasmi AKK. Lengkapkan butiran di dalam profil anda dan pastikan maklumat yang diberikan adalah tepat dan benar. Scroll ke program. Klik Skim Pelesenan Kejurulatihan Kebangsaan. Klik Pembaharuan Lesen. Maklumat wajib kad lesen adalah seperti berikut. Gambar bersaiz pasport. Tahap lesen, sama ada ia lesen C, B atau A. Nama penuh. Nombor kad pengenalan. Sukan. Tempoh sah laku kad lesen. Dan nombor ahli. Seterusnya, emailkan maklumat kad lesen kejurulatihan anda dan lampirkan salinan kad lesen kejurulatihan yang ingin diperbaharui ke akk@isn.gov.my. Nyatakan tajuk permohonan perbaharui lesen kejurulatihan pada email. Pentadbir AKK akan memasukkan butiran-butiran yang diterima ke dalam sistem lesen saya. Jurulatih akan menerima notifikasi email daripada pentadbir AKK. Sekarang, jurulatih bolehlah log masuk dan memohon pembaharuan lesen kejurulatihan. Scroll ke penjuru kanan atas dan klik pada nama anda. Pilih lesen saya. Baca terma dan syarat sebelum memohon. Scroll ke lesen yang akan tamat atau telah tamat tempohnya dan klik Renewal untuk memohon. Lengkapkan semua butiran seperti paparan skrin. Pastikan bahawa maklumat dan dokumen yang dihantar adalah tepat dan benar. Klik pada Submit untuk menghantar permohonan. Permohonan anda akan diproses oleh pihak AKK. Apabila permohonan anda lulus, anda akan menerima notifikasi email dan dimohon untuk membuat e-pembayaran mengikut kadar yang ditetapkan. Tahniah! Kad lesen kejurulatihan anda telah diperbaharui dan telah didaftarkan di bawah Malaysia Sports Coach Registry.